Hai, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya Sunan dan Hendy. Oke guys, kali ini kita orang nak nge-reaction salah satu video yang dikirim oleh saudara dari Malaysia. Judul atau tajuknya ialah Polis Minta Rasuah dari Pelancong Cina. Polis itu polisi, rasuah itu yaitu korupsi. Pelancong tahu nggak apa artinya? Ya, pelancong itu kayak orang main kan, bukan? Wisatawan. Oh ya, wisatawan. Sangat menarik ini dari judul atau tajuknya. Segera kita akan lihat. Let's go. Seorang pengguna Instagram telah menghantar saya video ini. 我在马来西亚被当地警察持枪勒索了。我在吉隆坡当地一家米其林餐厅用过晚餐后，上了一辆出租车，大概晚上11点左右。开了一段路后，出租车突然停在了半路。我问司机怎么了，他说后面有一辆警车一直在跟着我们。紧接着，警车就来敲我的车窗。Hello， Belum tak isi? 什么？IC？ Sekejap, dulu. 问我是哪里人，我说 China。于是他问我要护照，我说我放在酒店了，没有带，我可以提供身份证和港澳通行。 Padahal polisi tadi kak, saya perhatiin itu minta IC. IC itu KTP. Tapi kata perempuan ini, katanya polisi tadi minta paspor. Ini kayaknya sih perempuan ini ingin memburu-burukan pihak polisi sana. Mungkin dia pendatang haram di sana, nggak punya paspor atau izin tinggalnya udah habis. Tiba-tiba dia memburu-burukan polisi di sana seolah-olah dia jadi mangsa atau korban. Udah nampak ini. Menutupi kesalahan dia gitu kan. Jadi dia memojokkan polisi gitu kan. Tidak semuanya polisi itu rasuah lah. Pasti ada yang baik juga. 以及护照的照片，警察看了说不行，必须要看到入境马来西亚的盖章，否则就要跟他去警察局。这个时候，我开始上网搜索中国大使馆的电话，打了好几个，不是打不通就是没有人接。 然后司机提醒我说，警察是要钱，但是我的身上没有任何的现金。司机说他可以借我，然后司机拿出100马币，警察说不行，司机又拿出200马币，他说这是他所有的钱了，警察说要再加100。然后这个时候，我旁边的马来西亚当地的朋友就开始用马来语央求警察，并且呢让我不要再讲话了。警察看我们实在没有现金了，最后拿走200马币，让我们走了。我当地的马来西亚的朋友跟我说，通常情况下，如果你没有现金，警察会带你去 ATM 机，让你去取钱。如果你不愿意给钱，警察会把你带到警察局，要在那里待一晚。 如果你的皮肤像我们这样是白白的，长得又还可以的话，你就会遭到警察言语或者是身体上的一些调戏。如果当时我是自己一个人，我没有当地马来西亚朋友的陪同，警察会把我带去哪里呢？我的人身安全可以得到保障吗？而且这些人，他们真的是警察吗？ Well, di dalam video ini ada beberapa perkara. Pertama adalah wanita ini mengatakan beliau telah ditahan polis dan polis tersebut telah meminta wang tunai daripadanya kerana dikatakan beliau tidak mempunyai pasport bersama dengan beliau. Lalu di dalam videonya ini juga telah menunjukkan 3 nombor yang telah beliau hubungi. Nombor yang pertama yang beliau paparkan di dalam video itu, dia kata itu adalah kedutaan besar China di Malaysia. Tetapi nombor pertama yang dihubungi itu, setelah kami buat sedikit background check, itu sebenarnya adalah satu nombor telefon sebuah kedai butik. Jadi Fix. sejak bila kedutaan besar China berpindah? Dia berarti mengada-ngada nih. Nombor yang kedua, nombor yang kedua itu jikalau ditambah 03 local code, maka itu memang nombor kedutaan besar China. Tetapi kenapa dia tidak meletakkan kod, local code di situ? Itu satu kemusykilan. Dan nombor ketiga yang beliau hubungi, yang beliau kata juga adalah daripada kedutaan besar China, itu adalah nombor telefon sebuah kedai sushi. Jadi di situ Wah, udah nampak ini ngarangnya kepada diri saya. Lalu kami menghantar seorang kaki tangan kami iaitu Adam Tan untuk pergi ke laman sosialnya untuk cek sama ada video tersebut masih ada ataupun tidak. And surprise, dihapus videonya. Dipadamkan oleh beliau. Setelah dipadamkan, kami meminta Adam pula pergi ke laman sosialnya sekali lagi untuk komen di manakah video terbaru kamu yang mengutuk dan menuduh polis Malaysia menerima rasuah. Akhirnya komennya juga itu telah dipadamkan. Dan bukan sahaja dipadamkan, Adam Tan juga telah diblok. Namun jikalau dakwaannya itu adalah benar dan disertakan dengan bukti, maka siasatan harus dilakukan. Memandangkan individu yang upload video ini mengatakan video ini telah pun viral sehingga ke China. Wow, sangat-sangat dahsyat. Tetapi tidak didatangkan sebarang bukti, dikatakan dia menyerahkan duit kepada polis tersebut. Yang ketiga adalah dia mengatakan ada seorang sahabat dia rakyat Malaysia yang bersama dengan dia di dalam kereta mengatakan bahawa
Kebiasaannya di Malaysia ini, jikalau kita diberhentikan polis dan polis meminta wang tetapi kita tidak mempunyai wang tunai, maka polis biasanya akan escort kita. Wow. Escort kita pergi ke ATM untuk mengeluarkan wang tunai dan diberikan kepada mereka. Itu satu lagi tuduhan. Saya tak menafikan ataupun mengiyakan, tetapi tidak ada sebarang bukti ditunjukkan bahawa mereka menyerahkan wang ataupun polis escort dan sebagainya, ya. Maka mungkin kawan dia yang dikatakan rakyat Malaysia itu boleh membuat laporan polis dan mendatangkan mungkin bukti-bukti. Maka sekali lagi saya tegaskan, jikalau benar tuduhan dia, maka siasatan harus dilakukan. Tetapi jikalau tuduhannya tak benar, maka individu ini perlu disiasat kerana melemparkan satu fitnah kepada pihak berkuasa di Malaysia. Sebenarnya, tuan-tuan dan puan, nilailah sendiri sejauh mana kebenaran kata-katanya sehingga dia memadamkan video dan blok orang yang bertanya. Wallahualam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berarti perempuan dari Cina ini mengada-ngada. Iya. Ini jatuhnya menurut saya pencemaran nama baik khususnya kepada pihak polisi Malaysia. Perempuan dari Cina ini menuduh polisi dari Malaysia ini rasuah, korupsi, minta suap gitu. Padahal kan sejatinya enggak. Kita jelas lihat di sini ya kan, dia menghubungi kedutaan besar Cina kata dia. Pas dicek ternyata itu nomor-nomor kedai sushi, Butik baju kan. iya. Kita semua sebagai orang awam sudah bisa menilai kalau perempuan dari Chinese ini mengada-ngada. Ini bahaya banget seperti ini, menuduh, menfitnah. Jatuhnya kalau di Indonesia itu pencemaran nama baik, hukumannya itu berat loh. Bahkan kata perempuan Chinese ini ketika dia mengunggah videonya itu sempat viral di Chinese. Padahal sejatinya enggak. Yang lebih lawaknya, videonya dihapus dari laman sosial medianya. Berarti dia takut itu. Dia udah tahu kalau dia salah. Iya. Gitu. Jadi dia takut. Kalau betul pihak polisi dari Malaysia itu rasuh, setidaknya kalau ketika orang Chinese ini menyerahkan duit ya dari ATM, dia ngambil dari ATM, terus diserahkan ke polisi, kan bisa kita buat video sebagai bukti. Ini nggak ada. Pada intinya perempuan dari Chinese ini mengada-ngada. Dan yang lebih nggak masuk logikanya, dia keluar kemana-mana, dia kan warga negara asing ya kan, semestinya harus bawa selalu paspor. Karena saya dapat cerita dari orang Indonesia yang merantau ke Malaysia atau yang bekerja di Malaysia, orang asing itu kalau mau keluar-keluar itu harus bawa paspor. Lah perempuan dari Chinese ini nggak sama sekali bawa paspor, itu mungkin kesalahan dia atau dia overstay. Pasti yang melanggar ini, yang melakukan kesalahan, itu perempuan dari Chinese ini, bukanlah polisi. Dia itu memutarkan balik fakta, seolah-olah di sini polis lah yang salah. Padahal sejatinya dia. Parah Mbak Chinese, Mbak Chinese. Pencemaran nama baik itu lo bisa dituntut. Hukumannya itu enggaklah ringan, berat. Apalagi ini menyangkut institusi kepolisian di Raja Malaysia. Ini jatuhnya ngerusak nama baik kepolisian kan. Iya, kepolisian Malaysia khususnya. Oke teman-teman semua, saya akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ciao.